guys. Kaya ni guys. Assalamualaikum guys. Okay. Okay. Apa salah aku nak main dengan awak? Wang ajar lah. Wang left ni dah. Noob. Ya pandai pun main. Apalah. Nak main pun salah. Thank you.
guys. Thank you.
main terlebih. Ah, haha. Okay, ni kita nak beli apa, guys? Adakah saya nak beli Demoman? Beli DJ. Sikom na babae.